Buka baju Bosco tu. Orang semua benci dengan Najib. Bosco. Eh, tak semua orang benci ya. Kampung ni pasal benci. Semua orang benci ya. Orang cari you Bosco. Nah, kita jangan lawan dia. Jangan lawan dia, lupa bodoh. Nah, relax. Kita. Dah. Jangan lawan dia. Hei, baju. Politik dah. Dan cair kau, weh!